KPM! Halo, Assalamualaikum kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama saya hari ini, Wani Keri. Apa khabar anda semua? Wani harap anda semua sihat-sihat belaka dan sentiasa dihindari daripada penyakit atau wabak yang tidak diingini. Dan lebih-lebih lagi sekarang ini, kita telah pun diberi tanggungjawab untuk sama-sama memutuskan rantai COVID-19 dengan mematuhi SOP yang ditetapkan. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat ya jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Okey. Untuk subjek kita hari ini kita akan belajar satu subjek yang agak menarik iaitu satu subjek yang memang kena kuasailah subjek sains komputer. jadi kalau mungkin ada yang tidak tahu apa yang terkandung dalam sains komputer ini. Jadi tanpa melengahkan masa mari kita tengok dulu profil guru kita pada hari ini. Di SMK Trolak Selatan Sungai Perak kita bawakan bersama di studio hari ini Cikgu Farida. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Assalamualaikum, alhamdulillah. Alhamdulillah Cikgu, mempunyai 13 tahun pengalaman mengajar subjek ini ya Cikgu. Yeah. Wow, satu pengalaman yang sangat banyak di situ, lebih-lebih lagi subjek sains komputer. Jadi selamat datang ke studio sukses hari ini Cikgu. Jadi sebelum kita mulakan untuk tahu apa yang akan kita pelajari hari ini, Wani seperti biasa akan menjemput semua guru kita kita untuk sama-sama pergi ke meja istimewa di sebelah sini okay, untuk kita membuat sanitasi apa? tangan sebagai langkah pencegahan awal. Okay, cikgu dah pakai hand sanitizer. Kemudian Wani pun pakai... Oh ya cikgu, Wani nak ingatkan kita akan kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung. Jadi sekarang ini kita nak berbual dengan cikgu lah. Ha, untuk topik hari ini apa yang telah cikgu pilih untuk cikgu ajar sementara nanti. Okey, hari ini kita akan belajar, kita saya, saya akan berkongsi tajuk Reka Bentuk Pangkalan Data Hubungan, Siri 1. Uh -huh. ha, okay. kenapa ada Siri satu? Sebab nanti ada Siri dua, ada Siri tiga. Ha. Alright. Jadi hari ini kita, kita buat Siri satu dulu. Siri satu, apa yang perlu dikuasai dalam ini, Cikgu? Ah, nanti kita tengok sama-sama. Okey, okay. nampaknya Cikgu tak nak bagi tahu lagi. Cikgu nak kekalkan rahsia. Okay. Jadi sekarang ini kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek sains komputer. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Saya berminat dengan subjek sains komputer ini kerana ia adalah antara subjek yang moden. Kerana ia banyak menggunakan teknologi. Antara topik yang saya gemari dalam subjek ini adalah algoritma. dan topik yang agak suka untuk saya faham ni adalah pengatur cara M. Dengan adanya program Didik TV ini, saya harap ia dapat membantu bantu saya untuk skor A plus untuk subjek sains komputer ini. Selamat sejahtera. Saya ingin berkongsi sedikit sebanyak tentang mata pelajaran sains komputer. Pada zaman kini, pelajar yang mengambil aliran mata pelajaran sains komputer di sekolah mempunyai masa hadapan yang cerah kerana mempunyai peluang pekerjaan yang luas di seluruh negara. Hal ini disebabkan banyak syarikat yang memerlukan pekerja yang berfikiran kompetensional dan berkualiti tinggi. Saya berharap agar lebih banyak lagi pelajar memilih mata pelajaran sains komputer untuk melahirkan modal insan yang berkemahiran tinggi saya telah mendapat sebenar A dalam SPM 2020 ni. Jadi saya nak bagi sedikit tips kepada anda, terutamanya dalam subjek sains komputer. Bagi subjek ini, anda perlu tahu teknik menjawab soalan dan juga topik-topik yang perlu fokus bagi exam. Sekiranya anda tak tahu teknik menjawab soalan, anda boleh google ataupun tanya guru-guru anda. Selain itu, anda juga perlu membuat ulang kaji topik-topik yang kurang faham setiap hari di rumah. Dengan ni anda boleh mendapat A+ dalam sains komputer. All the best. Kedek TV nice. KPM Itu dia calon SPM punya pandangan kita dah dengarkan Bekas calon SPM pun kita dah dengarkan Jadi Wani nak dengar daripada cikgu sendirilah Sains komputer ini cikgu Mungkin cikgu boleh kongsikan bidang pekerjaan Yang boleh semua murid terokai setelah mereka tamat pengajian Apa bidang pekerjaan yang boleh mereka ceburi cikgu? Banyak ya eh, bidang pekerjaan yang boleh mereka ceburi Antaranya <coughs> Uh, pengatur cara komputer mm -mm. pastilah kan <coughs> juru analisa sistem uh, apa uh, pegawai sistem maklumat mm -hmm. sebab pada uh, setiap syarikat uh, zaman sekarang ni setiap syarikat mesti ada seorang pegawai sistem maklumat. Ya. Yeah. Uh, jadi uh, peluang ni memang banyaklah. Mm -hmm. Ya, yeah, sebab company pun banyak di Malaysia ini itu mm -hmm. antaranya lah uh, yang biasanya pengatur cara lah pengacu yeah banyak lagi ya, sebab bidang science komputer ni luas dia bukannya bidang coding saja ada bidang uh -huh. te, apa ni network ada bidang uh, grafik. Yeah. Uh, dia dia meluas dia luas okey ia yeah, sangat meluas jasa <laughs> sebenarnya cikgu uh, saya nak bagi tahu lah. saya dekat universiti pun ada ambil subjek ni iaitu computer science yeah. uh, jadi sebenarnya computer science ni buat mereka yang tidak tahu macam mana subjek ataupun konten pembelajaran sebenarnya ia sangat menarik cikgu dia macam kita boleh uh, buat program sendiri kod sendiri uh, ...berbagai lagi benda yang menarik tapi hari ini kita akan fokus kepada reka bentuk hubungan pangkalan data siri satu. Okey, cikgu. Jadi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita, kita nak berehat seketika dan kita nak bagi semua yang di rumah ataupun semua pelajar yang atas talian sebentar nanti untuk sama-sama bersedia untuk subjek hari ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Sains Komputer. Okey, sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita, cikgu, bukan kita berdua saja akan berada di studio hari ini kerana kita akan memanggil bersama enam murid dari sekolah dengan kebangsaan Trolak Sungai Perak untuk bersama dengan kita hari ini. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum, apa khabar semua? Sihat? Ya yeah, boleh buka ha, ya, Sihat. Ah, ya. Boleh dengar suara mereka yang penuh semangat untuk belajar sains komputer hari ini. Okey, jom kita nak anda perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dari Nur Alia. Silakan. Nama saya Nur Alia Natasha binti Zul, umur 17 tahun. Cita-cita saya ini menjadi seorang arkitek. Wow, arkitek. Baik, Alia. Seterusnya kita nak tanya Salsa Bilang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sarasabila binti Saini dan berumur 17 tahun. Dan cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Jururawat, seorang nurse. Dan seterusnya kita nak tanya Saida. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Saida Nafisa binti Syaiman. Umur saya 17 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi seorang anggota polis. Wow, ni mesti garang orang ni ni. Ya ke Saida? <laughs> Okey, kita nak tanya seterusnya Aina. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Aina Syura binti Adwaha, umur 17 tahun. Cita-cita saya nak jadi arkitek. Arkitek juga. Okey, baik. Seterusnya kita ada Iman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Iman Nur Aini binti Nur Hafsyam. Cita-cita saya ingin menjadi seorang tukang masak. Tukang masak. Okey, <laughs> Kak Wani nak order makanan daripada awak nanti ya kalau awak dah jadi chef. So, sama kita doakan dan akhir sekali kita ada Syahira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nishaira binti Noor Afandi. Umur saya 17 tahun. Cita-cita saya untuk menjadi business woman. Ah, sekali lagi, Syahira. Cita-cita anda. Cita-cita saya untuk menjadi business woman. Business woman yang berjaya. Bisnes apa tu, Syahira? Mungkin boleh kongsikan? Makanan ke, baju ke? Macam-macam. Macam-macam. Okey, sama-sama kita doakan agar dia berjaya membuat apa-apa bisnes juga. Ya, cikgu. Okey, kita dah berkenal dengan mereka enam orang. Jadi sekarang ni cikgu, kalau cikgu dah bersedia, uh, mungkin cikgu boleh mulakan dengan apa yang akan kita fokuskan dalam tajuk kita hari ini. Dipersilakan cikgu. Terima kasih Wani. Uh, sebelum kita mula, sebenarnya cikgu juga nak berkongsi ya. Uh, kata ambil sains komputer tapi tak ada satu pun cita-cita berkaitan sains komputer. Sebenarnya ilmu sains komputer ni kita boleh guna pakai dalam banyak cabang dan banyak bidang. Malah kita boleh menambah nak, uh, menambah orang panggil apa? Uh, value eh? Menambah value contohnya kalau nak jadi chef uh, boleh jadi chef uh, dalam talian ataupun boleh buat sistem uh, tentang chef ya. Yeah? Uh, begitu juga dengan nak jadi siapa tadi? arkitek. Ha uh. memang yeah. perlukan penggunaan komputer. Okey. Hari ini kita masuk tajuk uh, pengkalan data reka bentuk pengkalan data hubungan CD 1 Okay, sebelum kita nak jawab soalan, uh, cikgu terangkan dulu mengenai standard pembelajaran yang cikgu akan kongsi pada hari ini. Ialah 2.13, uh, 2.221, 2.222 dan 2.23. Okay, untuk 2.21 ni ialah uh, kita nak mengenal pasti medan, uh, rekod jadual, kekunci. Dan yang paling penting sebenarnya hari ini kita nak kenal apa itu kunci. Ha, kunci. Kunci eh? Ha, bukan kunci hati ya, eh? kunci dalam perkalaan data. Kunci kepada tahu. pembelajaran itu. <laughs> okay. So, sebelum tu kita uh, kita review dulu kita uh, refresh balik kepada pelajar-pelajar Tingkatan 5 yang mungkin nak agak uh, yang mungkin cikgu percayalah ramai yang belum study lagi kan sebab sibuk <laughs> buat sistem sekarang ni kan. So, hadi cikgu uh, ulas sikit sebelum kita nak jawab soalan. So, masih ingat lagi tentang entiti, hubungan dan atribut? Okey. So, kalau dalam rajah yang cikgu tunjukkan ini, rajah yang warna purple ini, kalau empat segi petak, empat segi tepat, merujuk kepada entiti. Eh? Merujuk pada entiti. Dan hubungan dirujuk dengan tanda, apa panggil tanda diamond. cikgu panggil diamond lah. Kalau kamu, mm -hmm. kamu nak panggil apa? Eh? Rhombus. Boleh juga. Okey. Dan atribut ditandakan dengan uh, tanda bujur. Eh. Kalau nama standard dia ellipse. Lah, tanda, tanda elips. Dan lagi satu ialah kunci primer. Ha, kunci primer ditandakan dengan uh, tanda garisan solid line di bawah dia. Ha, itu adalah bagi sebuah rajah ERD. Dan rajah ERD ini boleh bertukar, eh, boleh bertukar menjadi jadual. Ha, bila dia bertukar jadi jadual, maka nama dia pun bertukar. Ha, jadi kita kena fokus balik kalau entiti pada rajah E.R.D, bila kita tukar jadi jadual, nama dia ialah nama jadual, uh -huh. ya nama jadual. Dan atribut pula kalau ditukar ke dalam bentuk uh, jadual ini, nama dia medan. Medan. Nah, tapi kadang-kadang kita panggil juga atribut, kita masih lagi panggil dia atribut. Uh -huh. Tapi nama standar dia bagi jadual ialah medan, okay? okay. Dan kunci primer uh, masih lagi lah kunci primer tuai eh, uh -huh. ditandakan dengan tanda uh, tanda apa? Solid line. Okey. Ah cikgu tak tahu pula istilah bahasa Melayu tapi kita punya solid line eh. Okey. Maksudnya yang ada bergaris itu adalah kunci primer. Ya, kunci primer. Okey. Okey. So, ah dah tahu sember sedikit, mungkin pelajar-pelajar semua pun dah refresh. Ah okey okey ingat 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 lagi kan. So, mari kita cuba jawab soalan. Ah cikgu nak tengok betul ke Faham betul ke refresh balik tu kan? Ya, yeah, ni jarang-jarang cikgu baru slide kedua dah soalan cikgu. Nervous no mereka semua. <laughs> Okey, jom. Hari, hari, ni kita banyak kongsi so soalannya. Jadi kita tengok dulu. Uh, ini bukan soalan SPM ni. Ini soalan <laughs> nak refresh dulu. Okey, <laughs> boleh. Soalan SPM sekejap lagi. Okey, contoh soalan satu iaitu kenal pasti entiti, atribut, hubungan, kunci primer, kekardinalan. Okey, Wan ni boleh tolong cikgu tak? Okey. Panggilkan seorang. Okey, saya nak pilih Aina. Dia dah senyum panjang kat situ. Okey, ha. Aina sini cuba. Aina, kenal pasti entiti Aina. A dengan B. A dengan B. B. Okey, bagus. Nah, itulah dia. Cikgu mm -hmm. baru terang tadi kan. Okey, uh, attribute attribute. Seorang lagi wani panggil. A uh, Okey, Shahira. Okey. Attribute dia B. E, f dengan g bagus d uh -huh. e f dan g eh d e f g hubungan hubungan saidah hubungan c hubungan c bagus bagaimana pula dengan kunci primer ha tadi okay. uh, host Wani dah cakap kan uh -huh. kunci primer yang mana satu ha salsabila uh, d bagi d bagi a dan g bagi entiti B. Okey bagus. Uh -huh. siap dengan apa? Dengan makluman lagi kan? Yeah. Okey. <laughs> Kekadinalan? Okey, Iman. H dengan I. Okey bagus. Uh, jadi uh, dah nampak eh? dah ref, uh, dah reflek, dah apa ni orang panggil dah kembali ingatan tu balik. Yeah. Jadi kita boleh teruskanlah. Okey, ini jawapan pelajar-pelajar tadi ya eh? untuk entiti A dan B, untuk atribut D, E, F dan G, untuk hubungan C, kunci primer D dan G dan kekardinalan H dan I yang berada di tepi ni eh kekardinalan. Mm -hmm. Okey. Terus pergi kepada soalan yang kedua. Ha, hari ini banyak soalan eh. Mari Main dengan soalan je, soalan <laughs> dan review. Okey. Soalan yang kedua, kenal pasti entiti. Ha ni mudahlah. Tadi dah jawab kan? Sepatutnya mm. boleh jawab kan? <laughs> Tapi cikgu nak minta tolong Wani panggil seorang. Okey, saya nak panggil Alia. Guru dan subjek guru dan subjek. Kenapa? Sub. Ah. Kenapa Alia cakap guru dan subjek? Dia berhubung dengan a uh, attribute. Dia berhubung dengan attribute. Okey, bagus eh dia berhubung dengan attribute maksudnya dia ada attribute dan satu lagi kita kenal dia dengan tanda empat segi tepat. Ya. Yeah? Okay. Bila ada empat segi tepat ini menandakan dia adalah entity. Entity. Dan bila ada tanda Tanda apa ni? Elips uh -huh. ataupun tanda bujur. bujur. Ha, ini adalah atribut. Ha, apa, apa maksud atribut? Atribut ialah ciri-ciri kepada entiti. Yeah, ciri-ciri kepada entiti. Okey, soalan B. Kunci primer. Okey, dalam rajah ni. Kunci primer. mana, mana nak nampak tu eh, cikgu? Ha, tak ha, nampak siapa kan? jumpa kunci primer? Hmm. Saida? Saidah? Kunci primer, nombor KP dan kod sub. Okey, kenapa Syahidah pilih nombor KP dan kod sub? Hmm. Sebab ada so, tanda solid line. Ada solid line ke? Tanda solid ha. line? Nombor KP tak ada solid line. dah nampak benda yang kita tak nampak ke cikgu? Oh, okey okey. Ha. Sebab nombor KP ialah nombor yang unik. Ah, yang unik. Hmm. Okey, ah bagus. Jadi, ah betul lah tu yang jawapan dia nombor yeah. KP dan kod subjek. Cikgu nak ulas sikit lah Jawapan okay. dia So Untuk uh, Mencari kunci primer Dalam kes tadi Kita tengok ya Tak ada kunci kan Tak ada tanda hmm. solid line kan Jadi Kita tengok balik sikit Cikgu bagi nota sikit Bagaimana nak menentukan Kunci primer So apakah itu kunci Atribut kunci Merupakan satu Atau gabungan Beberapa atribut Medan Yang digunakan Bagi membezakan Setiap rekod Lajur Di dalam Jadual okay. Ah, tapi yang ini kita tak tanya dalam periksa. Ya? Hmm. <laughs> kita nak tanya kunci primer. Ya. Okey. Ciri-ciri sebuah kunci primer. Sebuah kunci primer dia ada empat ciri yang penting. Okey, unik, stabil, minimal dan tidak null. null. Okey, macam saya dah cakap tadi, dia unik, ya. Nombor KP unik. Tak ada sama. Ada tak orang ada sama nombor KP? Tak ada, cikgu. Tak ada kan? Uh -uh. Jadi uh, setiap orang mempunyai nombor KP, nombor kad pengenalan yang berbeza. Dan dia stabil. Mm -hmm. 10 tahun akan datang, agak-agak nombor KP kita berubah tak? Mm, tak, cikgu. Ha, taklah kan? <laughs> Jadi, dia adalah stabil. Ha, itulah ciri-ciri yang perlu kita uh, titik beratkan untuk menentukan kunci primer. Yeah. Okay. Tak apa, nanti dengan soalan kita berlatih lagi. Okey. Okay. Jadi, kunci primer ialah nombor KP dan juga kod subjek. Sub. Ha, okay. Seterusnya, untuk soalan yang ketiga. Okey. Okay. Untuk soalan yang ketiga ini, pelajar jangan sibuk tengok soalan ya. Tengok dulu bahan rangsangan dia. Tengok jadual dia. Okey. Jadual diberi ada dua. Satu jadual satu dan satu jadual yang dua. kedua. Okey. Dalam jadual satu ada kod buku, ID murid, tarikh pinjam, tarikh hantar. Dan dalam jadual kedua ada ID murid, ada nama, tingkatan dan kelas. kelas. Okey. Dalam apa lepas tu ada pula ni tanda apa benda maksudnya ni? Okey. Maksudnya ialah apa ni maksud dia? Ah, mai kita tanya seorang. Ah, maksud apa tu? Uh, Iman, <laughs> apa tu Iman? Kunci asing. Kunci asing. Yang mana satu kunci asing? ID murid. ID murid. Dua ni ada ID murid. Mana satu bujang? Uh -huh, jadual asing? yang mana satu? Er uh, dalam jadual P. Dalam jadual P kunci asing. Uh -huh. Okey. Ah bagus betul dah. Tapi kita kena ada justifikasi dia. Okey. Yeah. Kenapa ID murid ni dijadikan nampak sebagai kunci asing? Kenapa tidak ID murid yang ini? Ya. Jadi, tak apa kita jawab dulu ya. Kita tengok dulu pada soalan yang pertama, kenal pasti P dan Q dulu. Okey, ini P, ini Q. Ada tanda P ada tanda Q. So apa P, apa Q? Uh -huh. Seorang Wani, apa P dan apa Q? Um, Syahira. P rekod. Yep. Q Medan. Okey bagus. P adalah merujuk kepada record dan Q adalah merujuk kepada medan. medan. Cikgu dah terang tadi eh masa awal, awal nota tadi. Betul. So P dan Q merujuk pada P merujuk kepada record ni eh tunjuk ni record dan Q merujuk kepada medan ini nama hmm. medan. Okey, kenal pasti kunci primer. Ah. Tak ada tunjuk pun kunci primer tapi dia kena suruh kenal pasti. Ya, okey Aina apa kunci primernya? kod buku kod buku tu saja ada lagi ke aina dengan id murid id murid yang mana satu dekat jadual p dekat jadual p hmm betul ke kunci primer hmm. aina kunci primer kunci primer okey mungkin aina Kut terkeliru ha uh -huh kan mungkin Aina terkeliru jadi kita tengok jadual satu siapa kunci primer apa apa ni apa yang medan yang boleh dijadikan kunci primer hmm. tadi eh. Aina jawab kod buku kod buku betul tapi untuk jawapan jadual yang kedua apakah kunci primernya ID murid ID murid ah ha, bukan ID murid di jadual satu ya kena faham hmm. tu jadi kunci primer ialah ID murid, uh, kod buku di jadual satu dan ada murid di jadual 2. Kenapa? Sebab kita tengok kita kena analisis sikit ya, analisis data tadi bagi dia data yang unik adalah kunci primer. Okay. okay? Data yang unik yang berbeza antara satu sama lain yang boleh mewakili sebaris rekod. Maksudnya cikgu, untuk soalan hmm. macam ni kalau disuruh kenal pasti kunci primer, perlu kita jawab soalan dalam statement yang penuh. Memang perlu. Sebabnya kalau dia bagi satu jadual mungkin tak ada masalah kan tapi yeah. kalau dia bagi dua jadual kita tak boleh jawab. Contohnya ID murid. Di sini pun ada ID murid. Aha. Betul? Jadi kita perlu ada ID murid di jadual dua. dua. Ha baru okay. kita jelas. Ha kalau kod buku tadi mungkinlah kita faham sebab tak ada nama kod buku lain kan. Uh -huh. Tapi kesecantiknya jawab dengan kod buku di jadual satu. satu. Okay. Ha bagi confirm, bagi tak ada masalah dah orang nak tanda markah. Okay? Betul. Okey. Yeah. So, kenal pasti kunci asing? Ah ha, kunci asing pula. Oh, Okey, kunci asing. Salsa Bila? ID murid. ID murid di jadual mana? ID murid di jadual satu. Di jadual satu. satu. Okey, sekarang tanya balik. Apa beza ID murid di jadual satu dengan ID murid di jadual dua? ID murid di jadual satu, nampak tak ada nilai berulang? Mm -mm. Kalau kunci primer, dia tidak boleh nilai berulang. Ulang kunci primer tak boleh nilai berulang. Jadi dia bukan dia bukan kunci primer eh dia kunci asing iaitu yang merujuk kepada jadual 2. Mhm. Mm Okey, kita terus kepada Ah ni jawapan cikgu ya. P record, Q Medan. Ingat ya jawab baik-baik buku pada jadual 1, ID murid pada jadual 2 dan untuk soalan yang ketiga ID murid dalam jadual 1. Ha, Okey. Betul betul spesifik. Nampaknya semua jawab dengan betul. Okey, jom kita test lagi cikgu. Okey, boleh test lagi. Tengok pula rajah ni. Ha. Dia dia tak semestinya rajah tadi kan? Tak semestinya ERD, tak semestinya bentuk jadual ni. Ah, boleh jadi bentuk begini pula, jadual. Hmm. So, untuk jadual ni baca soalan. Ya, soalan tu penting dibaca, bukan tengok nak jawab, sibuk nak jawab. Baca soalan. Berdasarkan jadual tempahan eh, ada dua jadual ni, jadual tempahan. Pada rajah di atas nyatakan kunci primer dan kunci asing. Mhm. Okay, bagi soalan ni baca bahan rancangan dia. Baca soalan. Tempahan. Jadi jadual tempahan jelah tengok. Ya. Yeah. yeah, jadual tempahan tengok. Jadi kunci primer bagi jadual tempahan. Okey, apa ha. Iman? ID tempahan. ID tempahan. Kenapa Iman cakap ID tempahan kunci primer? Sebab unik. Uh, unik satu. Ni, tengok ni kat sini ada bantuan pula. Hmm. Yang tadi tak ada bantuan. Yang ini ada bantuan. Nampak ni? Garis solid line. Jadi, dia adalah kunci primer. Timer, tanpa sanksi lagi. Ya. Yeah. <laughs> so, bagaimana pula dengan kunci asing? Kunci asing ni apa, uh, Syahira? ID pelanggan. ID pelanggan. Okey, kenapa Syahira cakap ID pelanggan? Kenapa tak nombor uh. bilik? Sebab ID pelanggan terdapat pada jadual pelanggan. Ya. Yeah. Dia ada bantuan eh. Soalan ni soalan yang aras rendah sikit. Dia ada bantuan. Nampak ni dia tunjuk. Bila dia menunjuk kepada satu jadual lain bermaksud dia ada hubungan. Bila ada hubungan biasanya adalah kunci asing. Jadi kita nampak kat sini ya. Okey. Okey. Soalan seterusnya. Okey, soalan lima. Ha, soalan lima. Untuk soalan lima, ha, kena ada sedikit pengetahuan amlah. Ya yaitu ISBN, judul, ID penerbit, harga, kategori. Cikgu nak tanya dulu. Wani-wani tahu tak apa tu ISBN? ISBN. Um nama penuhnya apa cikgu? Saya kurang pasti. Takkan salah cikgu. Saya dengar tak? Lah, tak? Hmm, Okey, tak apa. Lah Sebelum nak kita, kita nak jawab soalan ni kita kena tahulah pengetahuan am kan? Tak uh -huh. lah untuk jawab soalan kalau kita tak tahu. Jadi cikgu bagi tahu dulu apa itu ISBN. ISBN ialah International Standard Book Number. Uh -huh. Ya. Yeah? International Standard Book Number nama pendek dia ISBN yang ada pada belakang buku. Ha kalau pelajar semua tengok buku teks pelajar sekarang, murid-murid semua tengok uh, buku teks uh -huh. uh, di belakang eh kan, cover belakang ada ISBN. Okey, hmm. apa ISBN tu? Dia dah nombor piawai antarabangsa yang unik bagi pengenalan kepada sesebuah buku yang diterbitkan. Ha jadi buku-buku yang diterbitkan semua ada ISBN di belakang dan dia berbeza. Hmm. Uh, antara satu sama lain Bagi seluruh dunia eh. Adakah Bukan itu Malaysia kira je? macam Barcode yang berlainan cikgu? Ya yeah, dia barcode yang berlainan ha, dia, Sebenarnya dia keluarkan di London okay. Tapi Perpustakaan Malaysia uh, Menjadi uh, wakil lah kepada uh, Negara Malaysia untuk keluarkan kod ISBN ni Baik. Ha. Jadi buku-buku yang diterbitkan Mesti ada barcode tu Ya. di belakang kulit buku eh kita tengok belakang. Sekarang saya dah tahu apa <laughs> SBN <tengok>. tu apa. <laughs> Okey, bila dah tahu SBN, jadi kita senang nak jawab soalan. Uh -huh. Kenal pasti kunci primer. Okey, siapa nak cuba? Saida. Saida, kunci primernya apa? ID penerbit. Kenapa? Uh, ah, cakap ID penerbit. Ha. Sedangkan Sebab ID... Ayat... nombor dia tidak berulang. Ni nampak berulang dua. Hmm, ada okay, dua. Boleh bantu. Ada siapa hmm. boleh bantu Syahidah? Si. Siapa nak bantu Syahidah? Okey, kita minta Alia untuk bantu Syahidah. Hmm. Cikgu baru bercerita pasal ha. SPM. Okey, Alia. Cuba. Dia merujuk kepada nama penerbit di jadual yang lain. Tak, maksud saya guru sekolah ni kenal pasti kunci primer dulu. Ha. Cikgu bukan tanya kenapa ID penerbit. Cikgu tanya kenal pasti kunci primer. Okay, cikgu baru bercerita Sibuk. pasal ISBN tadi. Mm -mm. kan? ISBN ciri-ciri ni adalah unik. Yeah. Saya rasa murid-murid kat depan dalam TV tu boleh tengok apa ni luar TV tu boleh boleh tahu ni. Cikgu Aha. baru cerita pasal SBN. Okey Alia cuba. <laughs> Senang je ni Alia. Sini kunci, cuba. Apa dia kunci primer Alia? Nilai yang <laughs> berulang. Okey, tak apalah. Kunci primer di sini ialah ISBN. Ha, sebab apa sebab cikgu baru terang tadi ciri dia? Ya, nombor, ha, nombor yang, yang tak berbeza dengar ni. <laughs> Mungkin terlalu nervous kau ah, cikgu. terlalu nervous tak ataupun apa, uh, tak dengar apa cikgu cakap tadi kan? <laughs> Okey, ISBN ya sebab dia adalah kunci, uh, dia adalah unik. Dia tidak sama antara satu sama lain, <laughs> ya. Jadi dia adalah unik, jadi kita boleh jadikan dia sebagai kunci primer. primer. Okey, kunci primer. So, kenal pasti kunci asing? Kunci asing. Iman cuba id penerbit. Ah, kenapa Iman pilih ID penerbit? Sebab dia berulang. Dia berulang, satu lagi? Ada lagi? Dia merujuk kepada jadual lain. Okey, dia mungkin eh dia mungkin merujuk kepada jadual lain. lain. Okey. Ah uh, nampak kan nilai dia berulang. Uh -huh. Kalau nilai berulang, ingat ya pelajar murid-murid uh, semua, tidak boleh sama sekali dijadikan sebagai kunci primer. Nilai kunci primer dia mesti unik. Unik. Kalau ada nilai sama Ya, nilai berulang tu maksudnya nilai sama yang muncul beberapa kali maka dia langsung tidak boleh dijadikan sebagai kunci primer. Maksudnya dia kunci asing. Ha dia uh, kunci asing mungkin Aha. tapi a uh, dia tengoklah ciri-ciri dia nanti. Okey, okay. baik. So dalam kes ni ID penerbit adalah kunci asing, justifikasi dia berulang dan juga boleh merujuk kepada mungkin jadual merujuk lain. kepada nama penerbit pada jadual lain. Sebab ni uh -huh. ada ID penerbit kan? Ya. Yeah. Mungkin okay, pada jadual lain ada nama penerbit Okey. Ini contoh soalan. Ini sebenarnya soalan uh, aras tinggi juga sebab kena analisis dan kena faham tu betul ya. Eh? Betul. Okey. So tadi nota cikgu. So ini jawapan yang cikgu beri, uh, yang rakan tadi bagi dan ha tibalah soalan yang aras tinggi sikit. Wow, banyak ha. penyataan pernyataan <laughs> di situ cikgu. <laughs> ya, yeah, uh, untuk soalan-soalan uh, reka bentuk pangkalan hubungan ni, dia banyak soalan analisis, eh? Banyak soalan analisis dan pelajar perlu baca, perlu analisis data tersebut sebelum okay. menentukan sesuatu kunci. Okay, soalan dia senang saja, kenal pasti kunci primer. Okay, siapa nak cuba? Kita tanya salsa bila? ID guru. Kenapa? Sebab nilai dia unik. Nilai dia unik dan tidak berulang eh nilai unik dan tak berulang tu adalah merujuk pada yang samalah. Yeah. Okay, Jadi ID guru kita nampak kat sini mudahlah sebab mm -hmm. dia tak sama. Tapi kenapa tidak uh, saya nak gunakan Okay, katalah tujuan. Tujuan ada nilai yang sama eh dia tak boleh. Mm -hmm. Dan dia pun tidak stabil eh. Jadi sebanyaknya kita gunakan ID guru. Mhm. Mm okay. Untuk contoh soalan 6 kita tengok balik contoh soalan nombor 6. Okay, bila kita dah kenal pasti kunci primer tadi kita kena tandalah. Ya. Yeah. Bila soalan macam ni kan... Biasanya kita akan tanda lah. Ha, tanda. Tanda dia ialah... Dengan garis solid, solid line. line. Cikgu, kalau macam Cikgu. kunci primer kan... Kebanyakan kita nampak uh, adalah uh, nombor. Macam mana kalau itu adalah perkataan? Uh, dia tak semestinya nombor. Uh -huh. Dia tak semestinya nombor. Dia boleh jadi perkataan. Dia bergantung kepada situasi. Baik. Ha, kepada situasi dan kepada keadaan. Mungkin boleh jadi... Uh, gabungan nombor dengan aksara kan. Uh -huh. Nombor. Macam ni kan dia gabungan kan. Uh, ataupun... Tapi kalau nama guru, kalau nama guru memang kita tak gunakan sebagai kunci primer sebab dia tidak stabil. Baik. Dia tidak stabil. Sebab kita ada empat ciri tadi. Ingat mm -hmm. ya, unik, stabil, minimal dan tidak. Tidak minimal. nal. Okay. So kena tanda lah kunci primer ni eh. Kena tanda. Okey. Ada mm -hmm. ha, dapat soalan, jangan sibuk nak menjawab tapi kena tahulah arahan soalan tu. Ya. Yeah. Dan ataupun boleh juga ditanda dengan notasi KP. Ha, untuk Malaysia, notasi KP sebagai kunci primer ni diterima pakai. Mhm. Mm okay. Dekat universiti mungkin kita tak guna kan, tapi di uh, peringkat sekolah menengah rendah ni, menengah atas kita guna, kita terima pakai, ya. Yeah. Okey. So, soalan seterusnya. Boleh cikgu teruskan? Boleh cikgu. Okey. Soalan seterusnya, soalan yang ketujuh. Okey. Soalan yang ketujuh macam sama dengan soalan yang keenam. Mm -mm. Tetapi dia ada sedikit perbezaan. Ah, ha, Siapa boleh cam perbezaan Mana perbezaan itu? Kawan ini pun macam mana perbezaan itu? Ha, dia kena tu? analisis. Eh? Soalan ini kena analisis betul-betul. Apakah dia? Okey. Saida, mana perbezaannya Saida? Di manakah perbezaan? Hmm perbezaan dia mungkin pada kunci primer Ila kunci, kunci primer yang mana sini tak ada lagi kita baru nak tentukan kunci primer hmm mm okey kita baru nak tentukan kunci primer mm. Aina boleh tolong cikgu tak uh, nak mencari uh, apakah perbezaan bagi soalan 6 dengan 7 tadi okey Aina cuba kena gabungkan dua untuk jadikan kunci primer kenapa Aina cakap macam tu sebab Uh, ID guru tu dia ada ulangan, so kena tambahkan dia untuk jadikan dia unik. Okey, bagus eh. Okay. Jadi kunci primer dalam kes ini dia ada gabungan. Ha, so kita tengok apakah uh, yang yang cuba disampaikan oleh Aina tadi. So untuk nota kita baca balik apakah maksud atribut kunci. Atribut kunci merupakan satu atau gabungan. Ha, jadi kunci primer dia boleh jadi satu medan ataupun kita gabung dua a dengan b untuk jadikan kunci primer ataupun kita gabung e tak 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 unik lagi kita gabung lagi ha tapi kita tak buatlah macam tu eh ya. so biasanya uh, gabung dua ataupun tiga uh, pada peringkat lah ya jadi sebagai uh, bagi membeza bagi menjadikan dia kunci primer Alright. Okay. so okay. dalam kes ni id guru dia berulang jadi uh -huh. tak bolehkan tak boleh dia tunggal uh -huh. dia apa satu-satunya jadi kunci utama jadi kita kena gabung kita kena gabung dengan dengan apa Aina kena gabung dengan apa Aina kena, kena gabung dengan apa Aina ID guru dengan nombor siri alatan okey kena gabung Aha. dengan nombor siri alatan supaya nilai dia unik ha, bila okay. kita gabung nilai dia akan jadi unik Alright, jadi kita dah kenal pasti kunci primer di situ cikgu dan lepas ni ada banyak lagi soalan yang kita akan sama-sama buat dengan cikgu kita hari ini. Tapi sebelum tu kita nak berehat seketika lah anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dalam subjek kita hari ini Sains Komputer bersama dengan cikgu kita Cikgu Farida. Okey, Wani nak tanya ni, semua murid di atas salian masih bertenaga tak tu? Kalau anda masih bertenaga dan bersemangat, tunjuk thumbs up macam ni depan kamera. Okey, jadi kalau anda sudah bersedia yang di rumah, cikgu pun dah bersedia. Okey, cikgu boleh sambung pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih Wani. Jadi cikgu sambung eh, cikgu sambung dan cikgu ulas balik sekali lagi tentang kunci yang ada gabung tadi. Okey. Mm -hmm. uh, okay. Untuk nota tadi iaitu satu atau gabungan beberapa atribut medan boleh dijadikan kunci primer. Contohnya cikgu bagi tadi ialah gabung antara A dengan B ataupun A, B, C ataupun A, B dan seterusnya. Lah. Dia boleh bergabung eh, untuk menjadikan kunci primer. Sebenarnya uh, nama dia yang lain ialah kunci composite. Eh. Nama lain bagi gabungan kunci primer tadi ialah kunci composite. Okey, kunci komposit ni sebenarnya murid-murid selalu guna tau. Hmm. Tapi mereka tak tahu mereka guna benda tu. Okay. Di Contoh kehidupan uh, seharian mereka. Ya, yeah, yeah. mereka tak tahu eh. Uh -huh. Contohnya macam uh, dalam satu kelas ada dua orang nama Rino. Uh -huh. <laughs> satu Rino orangnya rendah-rendah okay. dan satu lagi orangnya tinggi lampai. So, bila cikgu nak panggil Rino, Aina tolong panggil Rino, ha, mesti Aina akan tanya, Rino yang mana satu cikgu? Mhm. Uh -huh. <laughs> Betul. Betul. Ah, ha, rino yang rendah. Ha, <laughs> jadi maksudnya cikgu telah menggunakan gabungan tu, gabungan uh, medan, iaitu satu nama rino dan satu hmm. lagi sifat dia. Okey. Betul. <laughs> jadi rino rendah. Jadi dua kan eh, gabungan. Jadi sama juga dengan konsep kunci composite. Okey? Kunci composite sama je konsep dia. Kalau satu tu tak boleh beza, maka kita gabungkan satu lagi medan untuk membezakan dia. Baik. Ah, ha, jadi ID tadi ID guru campur dengan nombor CD alatan bila kita campur dua tu ada tak ada berulang lagi kalau tak ada maka kita boleh jadikan dia kunci primer, primer. kalau masih sama tambah lagi satu tambah lagi sampailah dia beza okey begitu okey ha, tapi kalau dalam sistem kita tak buat macam itulah kita akan gunakan surrogate key eh kita uh -huh. nak mudah cara ha, tapi surrogate key tu dalam sistem boleh buat tapi dalam soalan Ha, kena ingat, jangan tambah soalan. Baik. Ha, jadi kalau soalan ni bagi macam ni, murid-murid semua kena carilah kunci primer sedapat mungkin. Ha. Jangan tiba-tiba nak buat kerja mudah, tiba-tiba ada tambah. Tambah kotak sendiri. Tambah kotak sendiri, tambah <laughs> ID sendiri. Ha. Untuk soalan memang tidak diterima. Oh, okay, walaupun, jangan, ya? walaupun kami faham Hmm. Cikgu, Cikgu faham. Kamu sangat bijak. Yeah, cikgu, Cikgu faham. <laughs> Tapi sebenarnya Cikgu bila pemeriksa uh, menanda kita kena anggap pemeriksa itu yeah. tidak tahu apa apa, betul hmm, tak Cikgu? Betul. Ha, jadi kena ha. buat cara yang betul. Kena, kena ingat soalan sentiasa betul. Ha, okay. <laughs> itu dia. Okay. Melainkan di, diberitahu ada erata atau ada ralat. Okay. Jadi ingat ya bila soalan tu bila kita dah tentukan kunci primer tadi so kita kena tandalah dia ha apa cara nak tanda dia ha tandakan dengan tanda solid line okey kita tanda solid line pada dua-dua eh ini bukan menandakan ada dua kunci primer bukan ini adalah kunci composite mm -hmm. sebenarnya satu je kunci primer pada setiap jadual tapi kita gabungkan attribute ya yeah. ha tapi kita tanda dua-dua eh ataupun kita juga boleh tandakan dengan tanda notasi ni eh kp kp bukan bermaksud ada dua KP. KP satu saja. Tapi ini adalah maksudnya, oh kita faham bahawa jadual ini ada kunci komposit. Ha, itu maksud dia. Okey. Sekarang kita pergi kepada soalan yang ke-8. Soalan ke-8 ini soalan aras tinggi. Memang perlu sangat analisis dan perlu sangat uh, faham kehendak dia. Eh. Soalan ini sebenarnya, dia ada kesinambungan dalam siri 2 dan siri 3 nanti. Tapi kita nak hari ini kita nak cari kunci primer saja bagi uh -huh. soalan ini. So sebelum kita nak cari kunci primer, uh, kita tanya dulu lah, seorang okay. tahu tak kunci primer yang mana satu? Siapa ha. tahu kunci primernya apa, Shahira? Projek ID dengan pekerja ID? Projek ID dengan pekerja ID. Uh -huh. Okey. Kenapa Shahira tak cakap projek ID je? Kan dia beza ni. Ha kenapa Syahira sebut dua? Ha kenapa Syahira sebut dua? Projek ID tu uh, dia termasuk sekali dengan apa pekerja ID bagi P002 dengan P103. Mhm. Satu tiga? Oh, maksudnya dia ada dua kali. Tapi yang ini pun sekali. Okey, untuk soalan ini kena buat kerja sikit. Okey. Ha, kerjanya ialah kena tukarkan dulu, kena normalkan dia dulu. Alright. Okay. Okey, untuk jadual ni, jadual ini adalah jadual yang belum dinormalkan. Ha, kita panggil UNF ataupun kosong NF, bergantunglah kepada guru yang mengajar. Uh -huh. Okey. Jadi jadual ini belum dinormalkan. Kalau kita tengok memanglah nampak macam projek ID ni unik kan? Ya. Tapi sebenarnya dia tidak unik. Bila kita normalkan dia seperti ini, uh -huh. rupa-rupanya projek ID ni berulang. Banyak yang berulang. Ya, berulang. Okey, penormalan ni kita panggil 1NF lah. Tadi 0NF, ini, uh, ini kepada 1NF. Nak tukar tu kena ingat balik lah <laughs> macam mana kan. Ya. Yeah. Okay. Cikgu nak tunjuk cara nak menjawab je. Okey, projek ID. So, tengok dia berulang eh. Sebab ini adalah kumpulan berulang. Kalau kita tengok tadi, ini adalah kumpulan berulang sebenarnya. Mm -hmm. Dan dia belum dinormalkan. Jadi, dia muncul macam sekali. Tapi sebenarnya bila kita ah orang panggil comelkan kan jadual ni uh -huh. ah dia akan rupa macam ni okey iaitu z01 zamrud z01 zamrud z01 zamrud ah nampak dia berulang satu bila dia berulang project id tidak boleh dijadikan kunci primer Yeah. jadi bila tak boleh jadi kunci primer kita kena gabung dengan satu lagi id eh satu lagi id so sebab itulah syaira tadi dia cakap project id tu gabung dengan pekerja id uh -huh. sebab apa sebab bila kita gabung, cuba kita tengok eh, kita gabung dua ni. Ada tak berulang? Macam contohnya Z0001, P01 ada tak lagi berulang? Ada lagi, ada muncul lagi tak? Ha, tak ada. Ada muncul lagi tak? Tak ada kan? So bila dia tak ada, maka dah comel lah ni untuk hmm. dijadikan sebagai kunci primer. Memadai dua saja eh. Okey. Okay. Ada yang cakap cikgu kalau saya nak gabung dengan <laughs> kalau saya nak gabung dengan jabatan ID, Jabatan ID rasanya tak boleh cikgu hmm. sebab jabatan ID pun nombor dia semua sama. Ya. Yeah. Okey, jadi kena ingat ya, ambil tu kena ambil yang minimal. Mm -hmm. Sebab tadi ciri dia ialah pertama unik, mm -hmm. kedua stabil, ketiga minimal. minimal. Jadi kalau katalah katakanlah ya, Projek ID, pekerja ID dengan jabatan ID ni kalau gabungkan tiga ni dia juga unik. Mm -hmm. Tetapi kalau gabung dua ni pun unik. Jadi mana satu nak ambil? Jadi kita ambil yang paling sedikit gabungannya. Uh -huh. Jadi sebab itulah kita pilih project ID dengan pekerja ID sebagai kunci composite. Okey. Okey. Dan bila kita dah pilih, ingat tanda. Ya. Yeah. Tanda. Ah, ha, tandakan dia dengan tanda garisan solid ini kunci kunci composite eh ini ini menandakan kunci composite. Ataupun dengan tanda notasi KP. KP. Ha. Boleh? Dapat tak? Okey, semua mula atas talian. Okey tak? Faham tak setakat ni? Okey, bagus. Jom okay. kita sambung. Cuk kita sambung lagi. Okey, untuk soalan seterusnya, soalan sembilan. Okey, untuk soalan sembilan, jadual menunjukkan rekod murid tingkatan empat di sebuah sekolah. Ini rekod dia. Ini rekod dia. So, berdasarkan jadual di atas, nyatakan nama Medan. Nama medan, tiga ha, markah. Tiga markah. Saya nak tanya Iman. Nombor daftar, nama nama dengan kelas. Nombor daftar, nama dan kelas. Hmm. Betul ya? Ini nama medan. Ya, nama medan. Ataupun kita kan kita panggil juga sebagai nama atribut. Uh -huh. ya? Berikan nama jadual yang sesuai. Nama jadual. Apa nama jadual dia Alia? Satu markah pelajar pelajar ha, sesuai tak? Wani rasa sesuai tak? Saya rasa sesuai sebab ada kelas di situ. Ya, kan. Jadi pastikan uh, baca soalan dan juga fahami kehendak soalan. Kalau dia kata yang sesuai tolonglah bagi yang sesuai. Ha ini markah percuma sebenarnya ni. Satu markah kan cikgu. Ah ha, bagi je nama apa-apa murid ke pelajar ke uh, penuntut ke uh, janji dia memenuhi spesifikasi ni. Ah ha, jangan ya. letak nama kedai tak sesuai eh. Ha kat sini. Okey. So, boleh cikgu teruskan? Boleh cikgu. Boleh ya. Okey. Jadi nombor daftar nama dan kelas adalah uh, no, a Medan. Medan dan murid. Ah ha, ni cikgu bagi contoh cikgulah. Eh untuk soalan KSSM, soalan dia tak soalan dia bukan ada jawapan yang rigid eh. Jawapan dia pelbagai, luas. Uh -huh. Jadi kamu boleh jawablah. Jangan kata, "Eh, aku jawab murid. Kau tak boleh jawab ini? Tak. Dia bukan eh. Uh -huh. Ikut kehendak soalan. Maksudnya cikgu nama jadual pun uh, tak semestinya satu patah perkataan saja ke? Uh, dia boleh jadi dua. Uh -huh. Mengikut kesesuaian. Tapi seeloknya pendeklah. Eh. paling -pendek. Okey. Baik. Okey. Terus pergi kepada soalan sepuluh. Hari ini kita ada sebelah soalan dia. Uh -huh. Tapi soalan sepuluh dengan sebelah soalan dia panjang sikit. Baik. Okay. Soalan sepuluh ni perlukan uh, kemahiran melukis. Kita kena melukis ke cikgu? Uh, belajar komputer kena melukis uh, juga okay. Wan ni. <laughs> Okey. So pelajar-pelajar semua kalau boleh bersedia uh, dengan kertas kosong. Dan kita baca soalan. So berdasarkan rajah di bawah, ini rajah dibagi. Okey, ini kita panggil sebagai skema hubungan. Mungkin ramai yang tak tahu ataupun bukan ramai yang tak tahu, ramai lupa. Kan baru study kan? Mm -hmm. Ramai lupa. Ini yang lah nama apa ya? Ha, ini namanya ialah skema hubungan. Okey. Skema hubungan. Skema hubungan dia ada kaitan dengan ERD juga. Okey, skema hubungan. Sekarang ni dikata suruh lukis gambar perhubungan entiti ERD. Okey, pada soalan pertama tadi. Soalan pertama tadi, Cikgu sebenarnya dah tunjukkan asas untuk melukis ERD. Dia ada lima. Satu ialah... Ha, mari saya tanyalah. Mari kita tanyalah. Ha, cikgu nak tanya dah ha, tu. Siapa nak, tanya, nak cuba? Nak tanya Aina lah. Okey, Aina. Aina, apa lima perkara yang wajib ada dalam ERD? Ha. Entiti, entribute, hubungan, kunci primer, hadinat. Yeah. Kardinalan. Okay. oh, Sebab soalan pertama tadi dah beritahu. Cikgu tunjuk mm. yang pertama, ini soalan yang ke-10. Jadi, lima perkara yang perlu ada semasa nak lukis ERD ini, kena tanda elok-elok. Ya. Pertama ialah entiti. Dua atribut. Tiga hubungan. Keempat uh, kunci primer. Dan kelima kekardinalan. Okey. Okay. Jadi, dia kata kenal pasti entiti yang terlibat, atribut-atribut setiap entiti, kekardinalan dan berikan justifikasi. Tapi soalan dia, lukiskan gambar rajah ERD. Aha. Dengan mengenal pasti yang ini, yang disebut ini. Tiga-tiga itu. Ha, jadi sebenarnya kena buat apa? Kita kena lukis. Ya, kita kena lukis. Lukis ERD. Okey. Ha jadi boleh tak uh, semua lukis dan cikgu nak tengok jawapannya. Ha dia okay. semua lukis. Sekarang ni cikgu kita akan bagi masa untuk mereka melukis dan selepas kita berehat kita nak tengok jawapan mereka sama ada betul ke tidak. Yeah. Jadi sekarang ini kita nak berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dalam subjek kita hari ini Sains Komputer bersama dengan Cikgu Farida dan hari ini kita nak sambung dengan soalan seterusnya soalan 10. Ha, sebentar tadi kita dah suruh semua murid untuk melukis jadi kita nak tanyalah mereka semua dah siap ke belum? Ha, murid semua dah siap ke belum? Ha, serius betul, kita, betul, betul muka kita mereka. Kita pick seorang supaya kita tunjuk, tunjuk jawapan dia kan. Nampak besar sikit kat TV kan. Aha. So kita pick seorang. Siapa? Siapa dah siap? Uh, ha, bila tanya siapa dah siap, semua, semua tunduk. Semua, Bawah, cikgu. Ha, semua belum siap. Okey, ha, okay, kita nak tanyalah siapa yang agak-agak dah siap separuh. Boleh tunjuk dekat kamera dulu. untuk. Ha, Syahira tu sengih-sengih tu. Ah, ha, ha, Syahira. Kita minta Syahira lah tunjuk. <laughs> tak apa. Tunjuk je apa yang dah siap dulu. Ha, apa yang dah siap je. Tujuh. Ah. Ha. Okey. Dia baru siap sikit kan? Mhm. Uh -huh. Okey. Okey, uh, uh, siapa lagi? Salsa Bila? Jawapan anda setakat ni? Siapa yang dah siap takat mana boleh tunjuk di kamera? Ha, nanti kita gabung jawapan anda. Ah, okey, itu dia. Okey. Siapa lagi? Semua okay. sekat jalan eh. Ada lagi tak siap separuh kan? Okey, tak apa cikgu kita boleh teruskan okay, dulu dengan. Okey, tak apa ya cikgu ulas eh? Okey. Okey. Nak melukis dia sangat mudah. Pertama sekali kita kena tahu dululah. Kita letak dulu iaitu pekerja. Ingat ya, pekerja dengan jabatan itu adalah entiti. Kemudian kita letakkan atribut dia. Nampak ya, atribut dia ada berapa ni? Ada empat, jadi kita letak. Uh, cikgu biasanya, cikgu akan letakkan tiga sahaja. Yang yang tanda dash-dash-dash ni, cikgu tak letak. Sebabnya dia dah kunci asing. Kunci uh -huh. asing dalam rajah ERD notasi Chen ni. Dia tidak wajib diletakkan. Ha, uh -huh. Nak letak tak ada masalah. Okay. Dan letaklah uh, atribut ID jabatan ni. Dan kemudian kita tandakan hubungan. So untuk hubungan memang tak ada panduan. Jadi kena letak nama yang sesuai hubungan. Hubungan letaklah yang sesuai. Ha, jangan pula pekerja tembak jabatan. Tak bolehlah. Tak sesuai. Hmm. Yang sesuai daftar jabatan ada jabatan yang ha, boleh yeah. yang sesuai eh? dan hubungan biasanya kita guna kata kerja dan sudah tentulah kekar dinalan kekar dinalan ialah one to many. Kenapa one to many? Kenapa tak one to one? Kenapa tak many to many? So one to many kita dengan cara melihat ada kunci asing. Bila kita melihat ada kunci asing ni dot dot dot, dot ni bermaksud m many duduk dalam entiti pekerja. Ha, one yang duduk pada jabatan. Ini tips lah. Ha? orang panggil apa? Tips. Betul. Uh -huh. Okay. So kadang-kadang ada yang tak tahu kan, cikgu kalau macam ni mana saya mana satu saya nak letak satu, mana satu saya nak letak M. Hmm. Adakah M dengan N? Many to many. Tapi jawapan dia kat sini ialah one to many. Yang tanda dash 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 kita letakkan M. Ni. M. Dan yang ini one. Okay. Baik. So boleh juga kita tandakan dengan notasi tambahan daripada buku teks kata lima, iaitu nota, uh, kita panggil crow, eh? crow foot, uh, kaki gagak. Mm -hmm. Tanda begini, eh? satu dan ini menandakan dia many. Uh, okay. Boleh pilih salah satu, eh? sama ada notasi Chen tadi ataupun notasi ini. So, soalan sebelas, soalan sebelas cikgu ulas sikit. Eh? Sebab soalan uh, kita pun tak cukup masa kan? Mm -hmm. Cikgu ulas, okay. yang ini melukis gambar rajah. Rajah terhubung lengkap, Raja terhubung lengkap ni sebenarnya kena memenuhi soalan. Tapi kalau andai kata tak faham sangat, boleh fikirkan raja tubuh lengkap itu sebagai ERD. Tapi hakikatnya dia bukan ERD, eh. dia hanyalah raja yang memenuhi soalan. Okay. So bagi soalan ini, seorang murid mengambil satu atau lebih mata pelajaran, kita lukis dulu murid dengan mata pelajaran. Dan kemudian kita buat hubungan dia, ambil mata pelajaran. Yeah. Kenapa cikgu panggil ambil? Eh? Kenapa cikgu tak tulis dia ambil? Supaya cikgu baca senang. Murid ambil mata pelajaran. Mata pelajaran diambil oleh murid. murid. Ha. Okay. Dan kemudian cikgu letakkan kardinaliti. Okay, semasa nak letakkan ke kardinalan tu kena baca. Seorang murid mengambil satu atau lebih mata pelajaran. Maksudnya one to many. Dan untuk yang kedua, sesu sesuatu mata pelajaran boleh diambil oleh lebih murid. Baca kedua. Jadi, bila kita gabungkan, dia jadi one many belah ke sini dan one many ke sebelah sana. Sebelah sini dan sebelah sini. Bila kita jumpa bentuk macam ni, kat sini akhirnya M, maka ini adalah hubungan many to many. Mm -hmm. Ingat ya, many to many bukan M-M. M-N. N. N. Ha, dia bukan M-M. Uh -huh. ya? ha, ada, yang, ada yang macam confused. Eh? Kemudian, barulah kita... Uh, penuhi soalan eh. Kita uh, ataupun kita tandakan dengan macam ni. One uh, mm, one too many, many too many. Ataupun dan kemudian kita letaklah atribut dia. Mm -hmm. uh, letak atribut dia. Perlu tak nak letak kunci asing? Okey, untuk rajah terhubung, macam cikgu cakap tadi, kita sekadar memenuhi soalan. Mm -hmm. Tapi kalau rasa macam confused, macam tak tak apa, tak yakin, uh, buatlah kunci primer, tambahlah. Ya. Yeah. Tak jadi masalah. Okey, kunci primer, ini pun kunci primer. Tandakan dia pun boleh. Mm -hmm. Tak tanda pun tak ada masalah. Okey. Okey. Jadi habislah kita soalan yang ke sebelah. Nampaknya kita dah habis semua soalan sebelah <laughs> soalan hari ini. Banyak tu Sempat cikgu. Sempat ya? ha, Tapi sekarang kita nak tanyalah. Kalau siapa yang dah siap soalan 10 tadi. Boleh tunjuk di depan kamera jawapan anda. Ha, kita ha. nampak tadi ada Iman, Salsabila, Tekun. Membuat sampai habis ha. jawapan mereka. Ha, okay, kita boleh tengoklah kali terakhir <laughs> jawapan mereka. Jom tunjukkan di kamera. Ha, tunjukkan jawapan. Siapa dah siap tunjuk je depan kamera. Tunjuk. Okey, tu dia. Komplik okay. jawapan mereka. Ha, okey. Ha. Salsa bila, Aina? Aina, Salsa bila? Tak lukis habis. Cikgu berhenti dia pun berhenti. <laughs> Bertuah betul. Ha, okey. Okey, tak apa cikgu. Yang okay. penting kawan-kawan yang lain semua ha. komplik jawapan mereka. Dan nak tanyalah mereka atas talian. Anda semua okey tak? Ada apa-apa soalan nak tanya dekat cikgu? Ha, kalau ada kekeliruan ke nak tanya cikgu boleh tanya sekarang ada tak Okey, nampaknya tak ada. Jadi, kita harap mereka faham apa yang mereka belajar hari ini, Cikgu. Dan sekarang ni, Cikgu, mungkin Cikgu boleh kongsi atau memberi rumusan secara ringkaslah dengan apa yang telah kita pelajari hari ini. Uh, kalau nak rumusan tu, kita tanya pelajar boleh tak? Uh, dia okay. belajar, dia dapat apa hari ini? Boleh. Jom kita tanya. Cikgu nak tanya siapa, Cikgu? Cikgu uh, pilih. Cikgu nak tanya Iman. Iman. Apa dia dapat hari ini? <laughs> Saya dapat membezakan kunci primer dengan kunci asing. Ha? Lagi? Itu satu je. Okey, so satu lagi. Uh, siapa? Uh, Seorang lagi. Alia? Alia. Tak nak jawapan sama. Tak nak ha, jawapan, jawapan sama. <laughs> Okey, Alia. Okey, sebenarnya tadi kita dah belajar kunci primer, kunci asing dan juga uh, lupa tadi kan kita ada belajar rekod dan medan. Mm -hmm. kan Membezakan antara entiti, atribut semua dengan jadual dan uh, medan. Rekod kan. Mm -hmm. Jadi, tahulah beza kan. Yang yeah. Pada soalan pertama tadi, kita dah beritahu. Okay? Jadi, pastinya pelajar kena bezakan lah lepas ni. Ya. Mm -hmm. Jangan terkeliru dah. Entiti tu, jadual tu apa dia cikgu? Yeah. Entiti dan jadual adalah perkara yang sama. Tapi dalam bentuk yang berbeza. Okay? Yeah. So, entiti adalah jadual, jadual adalah entiti. Okay. Atribut adalah medan, medan adalah atribut. Alright jadi nampaknya uh, kita harapkan mereka memahami keseluruhan topik yang telah cikgu ajarkan hari ini iaitu reka bentuk hubungan pangkalan data siri 1 dan Wai nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Farida binti Yusof yeah. selaku pegawai perkhidmatan pendidikan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Terolak Selatan Sungai Perak. Sudi bersama dengan kami hari ini. Sudi meluangkan masa dan berkongsi ilmu yang sangat lain daripada yang lain. Memang Cikgu Ajar hari ini terus fahamlah Cikgu. Wani sendiri pun rasanya boleh uh, membezakan IDTT semua tu. Dan Wani harapkan kepada semua pelajar dan salian dan anda yang di rumah memperoleh pelbagai ilmu dan berjaya mendapatkan markah yang cemerlang untuk subjek ini. Jadi Wani nak ucapkan terima kasih kepada Nur Alia Natasha, Salsa Bila, Nur Saida, Aina Shura, Iman Nur Aini dan juga Nur Shahira. All the best to all of you. Dan sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada masa yang datang. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum kepada semua pelajar-pelajar yang bakal menduduki Pembesaran SPM untuk tahun 2021 Saya sebagai bapa kepada pelajar mengharapkan supaya semua pelajar belajarlah bersungguh-sungguh untuk mencapai masa depan yang baik berusaha sehingga mencapai kejayaan Sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama doakan anak mama dan semua calon-calon SPM berjaya di dalam peperiksaan. Usahalah dengan lebih gigih agar mendapat keputusan yang cemerlang. Jangan tinggalkan solat lima waktu. InsyaAllah Allah akan bantu kita semua. Selamat menduduki peperiksaan dan selamat maju jaya. Terima kasih.